Selamat pagi murid-murid, hari ini kita akan lihat pada unit ataupun tajuk panjang, kita akan lihat pada tukar unit panjang. Kita lihat pada soalan pertama, berapa sentimeterkah lagi kura-kura akan sampai ke garisan penamat? Dia tanya kura-kura, jadi kita lihat pada kura-kura. Kura-kura adalah, ini soalan minta sentimeter, sentimeter ialah cm kalau singkatan lah. Dia ada 3 meter lagi untuk sampai penamat, tapi soalan minta dalam sentimeter. Jadi, untuk menukarkan meter kepada sentimeter, awak kena darab 100. Darab 100. Jadi, 3 meter darab dengan 100. 3 darab 100 sama dengan 300. Jadi, jawapan awak adalah 3 meter tukar pergi sentimeter, jawapan awal adalah 300 sentimeter. Ini cara pertama itu menggunakan operasi darab. Kita lihat pada cara kedua yaitu menggunakan tambah. 1 meter sama dengan 100 sentimeter. Jadi kura-kura masih ada 3 meter untuk sampai pada garisan penamat. Jadi 100 tambah sebanyak 3 kali. Kenapa tambah sebanyak 3 kali? Karena dia 3 meter. Jadi 100 tambah 100 tambah 100 sama dengan 300 sentimeter. Awak kena tulis sentimeter dekat belakang dia. Jadi 300 sentimeter lagi kura-kura sampai ke garisan penamat. Kalau meter tukar kepada sentimeter, awak kena darab 3 darab 100 sentimeter sama dengan 300 sentimeter. Soalan kedua B. Tukarkan 9 meter 20 sentimeter kepada meter. Dia mahu tukar kepada sentimeter sahaja. Soalan ada 2 unit iaitu meter dan sentimeter. 9 meter ni awak kena tukar. Jadi yang sudah unit yang sudah sentimeter ni, 20 sentimeter ni awak tak perlu tukar, awak tak perlu kacau dia. Jadi awak tukar 9 meter saja. 9 meter tukar bagi sentimeter. Apa yang awak kena buat? Meter ke sentimeter awak kena darab 100. Jadi 9 darab 100 sentimeter sama dengan 900 sentimeter. Meter. Jadi awak tambah 900 sentimeter ni, awak tambah dengan 20 sentimeter. Kenapa 20? Ini jawapan kamu, 20 soalan kamu, 20 sentimeter. Jadi 900 sentimeter tambah 20 sentimeter sama dengan berapa? Sama dengan 920 sentimeter. Jadi, awak boleh buat ayat matematik macam ni lah supaya lebih senang. 9 darab 100. 9 meter ni tukar bagi sentimeter. Jadi 20 sentimeter ni kekal. Jangan kacau dia. Jadi 9 darab 100 sentimeter tambah 20 sentimeter. Jadi awak akan dapat 920 sentimeter. Kita lihat pada soalan yang kedua. Berapakah panjang tali ini dalam meter? Sekarang soalan minta dalam meter. Ini ialah unit meter. Jadi, untuk menukarkan sentimeter kepada meter, sentimeter kepada meter, awak kena bahagi 100. Jadi, sekarang 400 sentimeter tukar bagi meter. Jadi 400 bahagi dengan 100. Bahagi dengan 100. Kalau bahagi, cikgu akan gunakan gerak titik perpuluhan. Untuk 400 ini, mana perpuluhan dia? Tak ada titik perpuluhan, betul ke tidak? Untuk nombor bulat punya titik perpuluhan, dia dekat belakang sekali. Belakang sekali. Okey, bahagi 100 gerak ke depan sebanyak 2 kali. Kenapa 2 kali? Kerana ada 2 biji sifar. Jadi, gerak kepada ke depan 2 kali. Jadi, jawapan awak adalah 4 titik sifar-sifar. Betul ke tidak? Jadi, awak belakang ini sifar dekat belakang tak perlu tulis. Jadi, jawapan awak adalah 4 meter.
Jadi 400 cm tukar kepada meter adalah 4 meter. Soalan ketiga, tukarkan ketinggian orang hutan tu dalam meter dan sentimeter. Sekarang soalan minta dalam meter dan sentimeter kepada dua unit, kepada meter dan sentimeter. Jadi apa yang awak harus buat? 150 sentimeter. Apa yang awak kena buat? Sentimeter ke meter awak kena bahagi. Jadi 150 bahagi 100. Bahagi 100. Jadi mana titik perpuluhan dia? Titik perpuluhan dia dekat belakang sifar. Gerak sebanyak 2 kali. Jadi sekarang titik perpuluhan awak dekat 1. Titik perpuluhan 5 dekat tengah-tengah 1 dengan 5. Jadi jawapan awak adalah dekat depan titik adalah untuk meter, untuk belakang titik adalah untuk sentimeter. Jadi depan titik adalah 1 meter dan belakang titik adalah 50. Jadi jawapan awak adalah 1 meter 50 sentimeter. Nombor di depan titik adalah untuk meter, nombor di belakang titik adalah untuk sentimeter. Soalan keempat, berapakah panjang dan lebar dalam meter dan sentimeter untuk bingkai gambar tu? Kita lihat pada lebar dulu. Kita lihat pada ini. 210 sentimeter. Tukar bagi meter dan sentimeter. 21 sifar bahagi 100. Jadi titik perpuluhan dia dekat belakang. 1, 2. Jadi titik perpuluhan dia sekarang dekat antara 2 dengan 1. Jadi jawapan awal adalah 2 meter 10 sentimeter. Untuk lebar pula 106 bahagi dengan 100 juga. Gerak 2 kali. Kenapa gerak 2 kali? Kerana ada 2 sifar. Jadi jawapan awal adalah 1 meter 6 sentimeter. Okey, kita cuba yang ini. 7 meter. Pita pengukur ni ada 7 meter. 7 meter tukar bagi sentimeter. Jadi, meter tukar ke sentimeter. Meter ke sentimeter. Awak kena tarap 100. Jadi, 7 tarap 100. Awak dapat 700 sentimeter. Meter. Jadi ini adalah 700 sentimeter. B. Okey, B ini jawab, ini adalah 60 meter. 60 meter tarap 60 meter tarap 100, awak akan dapat berapa? 100 ada 2 biji sifar, betul. Jadi awak tambah saja 2 sifar dekat belakang. Jadi akan dapat 6000 sentimeter. Untuk C, C sekarang 200 sentimeter, sentimeter ke meter. Sekarang sentimeter ke meter awak kena bahagi 100 pula. Jadi bahagi 100, 200 bahagi 100. Awak akan dapat berapa? Awak akan dapat 2 meter. Jadi jawapan awak adalah 2 meter. Untuk D, 7 meter 23 sentimeter tukar kepada sentimeter. Okey, yang sudah dalam unit sentimeter ni awak jangan ganggu dia. Awak terus tuliskan 23 terlebih dahulu. Sekarang awak tukar yang meter ini ke sentimeter. Jadi 7 tarap 100 sama dengan 700. Jadi ini adalah 700 sentimeter. Jadi 700 sentimeter awak tambah dengan 23 ini sekarang. Awak akan dapat 723 sentimeter. Awak tambah sejak dekat sini. Jadi jawapan awak adalah 723 sentimeter. Okey, untuk E, 808 sentimeter. Tukar bagi meter dan sentimeter. Jadi 808
bahagi 100. Jadi, 1, 2. Jadi, awak akan dapat 8 meter, 8 sentimeter. Sekian, terima kasih.